Tunggu sebentar. Balik tu ah. Okay. Bang. Balik maju lu. Penting. Aman dia, aman, aman. Mabuk gak lu? Ya. Duluan bang. Makasih banyak. Iya, sama. Aman kan? Iya, aman. Aman. Mm-hmm.
biarlah macam campakan deh. Hah? Bagam tadi di belakang, Mak. Belakang, ah. Ya kamar tadi kosong. Bagam bau macam ni. Saya dia sudah ke. Awak nanti jamai hujung. Awak dah bawa hilang kau buat. Halo, bro. Apa dah? Dah lah, kau pergi dah. Tak boleh ada dah. Apa? Dah lah, kau pergi. Alah, kacau, kacau, kacau. Kacau, kacau, kacau. Parah, pari. Santai, santai, santai. Awak ikut nurang gua ya? Adik, adik, aman, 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 aman.